Kementerian Kesihatan Malaysia ingin memaklumkan bahawa terdapat 119 kes yang telah pulih dan dibenarkan discharge pada hari ini. Ini menjadikan jumlah kumulatif kes yang telah pulih sepenuhnya daripada jangkitan COVID-19 dan telah discharge pada ward adalah sebanyak 2,766 kes, iaitu bersamaan dengan 53.4% daripada jumlah keseluruhan kes. Justru bilangan kes yang discharge hari ini adalah melebihi bilangan kes baru yang dilaporkan. Sehingga 16 April 2020 jam 12 tengah hari, terdapat 110 kes baru yang telah dilaporkan. Ini menjadikan jumlah kes positif COVID-19 di Malaysia adalah sebanyak 5,182 kes. Oleh itu, jumlah kes aktif dengan boleh jangkitan COVID-19 adalah 2,332 kes dan mereka telah dimasukkan dan diasingkan di hospital dan diberi rawatan. Sehingga kini, seramai 56 kes positif COVID-19 sedang dirawat di unit rawatan rapi dan daripada jumlah tersebut, 29 kes memerlukan bantuan pernafasan.